Hai semua, welcome back to my channel. Hari ini saya nak share resepi cucu bawang kentang. Jom kita start. Kita perlukan 1 biji cili merah, 1 genggam udang, 1 cawan air, 1 cawan tepung gandum, 1 biji bawang besar, sedikit daun bawang dan daun sup, 1 biji ubi kentang, 1 sudu teh serbuk kunyit dan 1 sudu teh garam. Mula-mula, masukkan 1 cawan tepung gandum. Masukkan serbuk kunyit. Masukkan garam, daun bawang daun sup, cili merah, ubi kentang yang dipotong dadu, bawang besar, udang dan juga air sedikit demi sedikit. Kacau ke semua bahan sehingga sebati. Kalau kurang air, tambahkan sikit demi sedikit. Pastikan butter tidak terlalu pekat dan tidak terlalu cair. Panaskan minyak di dalam kuali dan guna api sederhana. Boleh masukkan butter menggunakan tangan ataupun sudu. Okey, dah boleh tutup api. Cucu bawang kentang dah siap. Selamat mencuba. Jangan lupa untuk like, subscribe dan share channel Ain Elas. Bye!